a.m. Activity time, 13 minutes, 58 seconds. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya sekarang sedang berjalan kaki. Ni kira exercise lah ni. Okey, daripada rumah menuju ke Tasik. Daripada Tasik, saya nak pergi ke kedai beli sarapan dan balik. Okey, baru dalam sehari dua ni lah saya mulakan aktiviti berjalan kaki ni lah. Maklumlah perut dah naik kan. Jadi, kena apa ni lah. Kena, kata orang, kena kuruskan perut sikit, kena turunkan perut sikit. Okay, so hari ni saya nak share dengan anda tentang satu topik berkenaan dengan dream board. Okay, saya nak share dengan anda tentang dream board ni. Kenapa? Sebab saya rasa ramai yang ada, ramai yang tak ada, ramai yang mungkin tak percaya pun ada juga kan. Okay, so sebelum tu, kalau ada yang tanya saya kat mana, saya dekat Masjid Shah Alam lah. Saya daripada rumah jalan kaki untuk exercise lah. Konon-konon macam tu lah kan. Okay, so tuan-tuan dan perempuan, anda mesti dah pernah dengar kan term dream board ataupun vision board dan macam-macam lagi dalam hidup anda. Okay, especially kalau anda ni adalah seorang businessman, agent, sebab anda akan dilakukan dengan latihan-latihan ni. Hari ni saya nak share dengan anda satu kisah yang mana anda boleh jadikan satu panduan lah untuk anda buat balik dream board anda ke, ataupun kalau bagi yang tak ada tu, lihat balik dream board tu lah. Moga-moga dia boleh bantu anda. Okay, Hani, apa khabar ni? Sihat? Alhamdulillah, terima kasih kerana menonton. Okay, so tuan-tuan, apa saya nak cerita dengan anda? Okay, tuan-tuan dan perempuan, saya mula mengenali dream board ni tapi zaman saya tu dipanggil wawasan diri lah. Ketika itu pada tahun 1999 saya join sebuah syarikat ni. Syarikat tu tuan-tuan dan puan, nama dia Focus Learning. Saya ingat lagi hari pertama saya join tuan-tuan. Masa tu saya sebagai training coordinator je lah. Hari pertama saya join syarikat ni tuan-tuan dan puan, tugasan saya adalah pergi bantu seorang guru saya. Saya ingat lagi nama dia Tuan Zulkifli Abdul Hamid lah. Jadi saya sampai ke lokasi. Sebab hari pertama masuk kerja je tuan-tuan, saya diminta pergi ke Bangi tuan-tuan dan puan untuk membantu guru saya. Nama dia Cik Zul kan. So saya sampai ke apa ni, ke Bangi saja, saya terus ke Nayosh. Saya ingat lagi masa tu kat Nayosh tuan-tuan dan puan. Kami rupanya Cik Zul sedang mengajar sebuah syarikat bernama Kinshasa tuan-tuan. Apa tu Kinshasa? Sebuah kilang lah dekat Bangi. Okay, so apa yang berlaku adalah saya sampai ke itu, saya sebagai pembantu kan. Saya ni asalnya pembantu saja tuan-tuan, duduk kat belakang tolong penceramah-penceramah lain kan. So apa saya buat, saya pun duduk kat belakang tu, saya pun tengoklah apa yang Haji Zul ni ajar, guru saya ni ajar. Dan masa tu saya tengok dia ajar satu perkara yang bagus sangat. Dia ajar tentang wawasan diri. Saya masa tu tak pernah dengar tentang wawasan diri. Ialah tahun 1999, tentang dream board ni semua tak well known. Okay, so jadi apa yang berlaku adalah saya pun duduklah dengar apa dia sebut. Dan kata dia apa tuan-tuan, kita semua kena ada dream kan. Sebab apa? Bila kita ada dream, kita ada satu tempat kita nak tuju, kata dia. Bila kita ada nak tuju satu tempat, kita akan jadi lebih berobjektif dalam mencapai sesuatu tu. So itulah yang dia cakap, kata dia. Tapi pada masa tu tuan-tuan buat, saya terfikir, apa benda dia cakap ni kan. So apa saya buat, saya kata tak apalah tuan-tuan kan, saya pun cuba dengar lagi dan dengar lagi. Dia kata apa tuan-tuan dia kata, guru saya kata apa, kata apa, dia kata start with the end in mind. Apa maksudnya start with the end in mind? Bila kita buat apa-apa saja, kita kena fikir di hujung hidup kita, kita nak jadi apa, nak buat apa. Tuan-tuan, dia ada orang lalang ni. Ya. Okey tuan-tuan dan puan. Okey. Jadi dia kata apa? Dia kata guru saya ni kata apa? Dia kata dalam hidup kita ni, kalau kita nak berjaya, kita kena start with the end in mind. Apa maksud end in mind? Kita kena fikirkan hujung cerita ni kita nak dapat apa ataupun nak buat apa. So, bila kita jelas tentang end in mind ni, kita akan lebih terarah untuk buat satu benda. Sebab masa tu dia kata apa? Dia kata, boleh kata mengikut kajian, hampir 97% manusia ni, dia tak tahu dia nak buat apa.
hari ni dia tak tahu nak ke mana. Ha, macam itulah maksudnya kan. So, dan bersambung balik guru saya tu, dia kata apa tuan-tuan? Dia kata, kita kena ada arah tuju. Kan? Okay, tuan-tuan dan puan, apa saya belajar daripada situ masa tu? Saya belajar senang, saya belajar satu perkara yang simple je. Rupanya saya kena buat apa, saya kena tulis, lukis dan lakarkan apa yang saya nak capai dalam hidup saya. Ni tahun 1999 ni tuan-tuan. Kan? So saya pun tuan-tuan dan puan, lukislah tuan-tuan dan puan. Dan saya ingat lagi guru saya kata apa? Kalau kita nak buat sesuatu, kan, mesti berdasarkan tiga perkara ni, kata dia. Apa dia kan? Nombor satu, dia kata untuk diri kita, untuk orang lain, dan juga untuk pencipta. Ha, ini tiga ni mesti ada. Maknanya kalau kita buat tentang dream board ni, kita kena cover tiga perkara ni lah. Untuk diri kita, maknanya diri kita ni kita nak capai apa. Sebab kita kan ada benda-benda yang kita minat kan. So contoh saya tengok, ada setengah daripada kita kan nak beli kereta, ada yang nak beli motor. Kata orang tu nak lepaskan nafsu diri lah kan. So itu yang berlaku tuan-tuan dan puan. Jadi itu nombor satu. Nombor dua adalah untuk orang kita, orang lain. Orang lain ni maksudnya apa tuan-tuan dan puan? Kita ni hidup dengan orang lain kan. Bila kita hidup dengan orang lain, kita kena fikirkan apa benda yang kita boleh bantu orang lain buat kan, boleh bantu orang lain capai sesuatu. So tuan-tuan, itulah yang apa ni, yang tu. Dan juga yang terakhir, yang nombor tiga tu, kita cerita tentang apa benda yang kita nak capai, apa ni, dengan kita dengan pencipta kan. So tuan-tuan, apa yang berlaku pada tahun 1999, ketika tu saya jadi seorang pembantulah pada guru saya tu. Saya pun duduk di belakang dewan tu, tengok apa dia mengajar, dan saya pun ikut peserta lukis sekali kan. Saya pecahkan pada tiga lah. Satu untuk diri saya, apa saya nak. Satu untuk family saya, atau keluarga saya. Ketiga untuk pencipta. So saya pun lukis lah. Lukis punya. Biasa tengok je kan. Uish, memang kena buat ke benda-benda macam ni? Inilah soalan pertama yang yang terbit dekat hati saya kan. Tapi saya gagahkan jugalah tuan-tuan. Saya duk buatlah benda tu kan. Bila saya duk buat, habis saja siap vision board saya. Ini 20 tahun lepas eh. Hey, 20 tahun lepas lah. 20 tahun lepas saya buat vision board saya. Saya pun perhatikan je kan. Lepas tu kata guru saya kata apa? Vision board ni tuan-tuan dan puan, kita kena kongsi dengan keluarga kita. Maknanya kalau kita ada isteri, kita kena kongsi dengan dia vision board kita ni. So apa saya buat pada ketika itu, saya pun balik rumah, saya bawa sekeping kertas yang saya lukis je lah tuan-tuan dan puan. Saya pun panggil isteri saya. Saya kata, jom sayang, duduk jom kejap, abang nak kongsi something ni, kata dia. Isteri saya kata, apa dia bang, kata dia kan. Jom lah kan. So apa saya buat tuan-tuan dan puan, saya pun apa ni, saya pun beritahu dia lah, tadi saya pergi kelas. Dalam kelas tu ada orang ajar tentang vision board kan. Tapi dulu orang tak panggil vision board tu lah. Dulu dia panggil wawasan diri. Ha, zaman tu punya kata-kata lah, 1999 punya kata-kata. So apa saya buat, saya pun tuan-tuan dan puan terang kepada dia apa yang saya belajar sikit lah. Lepas tu saya pun tanya dia, dalam vision kita ni you nak apa-apa tak kan. Sebab bila kita buat vision board, kita kena involve family kita. Itu syarat guru saya kata. So dia berkata, bolehlah bang, kita buat benda ni. Dan tuan-tuan, saya ingat lagi, saya pun lukis tambahan dalam tu, dan pun saya pun apa ni, tampal kat dinding tuan-tuan dan puan. Ni berlaku tahun 1999 tuan-tuan eh, di mana saya tampal benda-benda tu semua kan. 1999 ke tahun 2000 macam tu lah tuan-tuan. 20 tahun dah kan. Okay, so saya pun tampal lah benda tu tuan-tuan dan puan. Sebaik saja saya tampal benda tu, saya pun biarkan saja tuan-tuan dan puan. Dan nak jadi cerita tuan-tuan dan puan kan, selepas 2-3 tahun baru saya perasan satu demi satu benda berlaku tuan-tuan dan puan. Maknanya apa, saya dapat capai vision tu satu demi satu kan. Lepas 2-3 tahun lah tuan-tuan, tak adalah immediate kan. Sebab kadang-kadang vision kita ni besar kan, impian kita besar, cita-cita kita besar. Jadi apa saya buat, saya pun cubalah buat benda tu kan. Dan alhamdulillah tuan-tuan dan puan, saya capai banyak benda lah tuan-tuan dan puan. Okay, so tuan-tuan dan puan, pada yang baru join kita, saya ini sebenarnya sedang berjalan daripada rumah
ke satu tempat apa ni, ke Tasik. Daripada Tasik saya akan berjalan beli sarapan pagi kan. So along the way tu kan, saya buatlah live. Saya nak cerita tentang vision board, betapa pentingnya kita ada vision board. Okay, saya tahu tuan-tuan dan puan anda ada vision board. Dan ada juga yang ada vision board di dalam otak kan. Tapi sebenarnya tuan-tuan, kita kena memiliki vision board. Dan vision board ni tuan-tuan dan puan, dia kena kita lukis, kena tulis, barulah kita akan nampak dia punya tu. Okay, itulah tuan-tuan dan puan. Okay, hello. Yes, tuan-tuan dan puan. Okay, tuan-tuan dan puan, pada baru yang join saya, saya sedang bercerita tentang vision board, motivasi sambil jalan tuan-tuan dan puan. Saya di Tasik Shah Alam tuan-tuan dan puan. InsyaAllah tak ada kenderaan dalam ni tuan-tuan dan puan. Okay, so tuan-tuan dan puan, balik-balik pada saya punya motivasi sambil berjalan ni. So tuan-tuan, kalau anda rasa hilang arah, maksudnya apa? Kalau anda rasa macam, apa aku nak buat eh? Kan? Tengok balik vision board. Okay, kalau tak ada, buat satu vision board tuan-tuan dan puan. Sebab inilah apa yang guru saya ajar. Dia kata apa Faizul? Kalau you ada vision board, kan, you akan lebih terarah untuk buat sesuatu, dan you tak akan buang masa pada benda-benda lain. So tuan-tuan dan puan, saya yakin dan percaya anda dah ada vision board, pernah buat vision board. Apa kata kita revisit balik, ataupun kita redo balik. Redo balik, duduk balik tuan-tuan dan puan, vision board. Kenapa tuan-tuan dan puan kita kena ada vision board? Sebab kita sedang program otak kita ni mengatakan, eh kan, kau ada banyak benda nak capai ni kan, kau kena buat banyak benda kan. So dengan cara tu tuan-tuan dan puan, anda akan rasa hidup anda terisi. Ha, betul tuan-tuan dan puan kan, hidup terisi kan. Dan anda akan lebih bersemangat hidup hari-hari ni. Okay, so kepada yang join saya tuan-tuan, terima kasih. Oh, Cik Azizul Fauzi. 4 km tuan jog eh. Power tuan. Saya berjalan saja tuan-tuan dan puan. So ini keadaan saya, saya dekat inilah tuan-tuan dan puan. Ha, saya dekat sini. Okay, so tuan-tuan, jangan lupa tuan-tuan dan puan, sekiranya anda rasa lost kan, rasa macam aku nak buat apa dalam hidup aku ni eh? Kan, tuan-tuan, ada satu ketika dalam hidup kita, kita akan rasa macam tu tuan. Walaupun kita ni speaker ke, walaupun di depan mata orang lain kita lah nampak paling, kata orang tu apa, paling bermotivasi lah kan, paling menjadi lah kan, akan tiba satu rasa dalam hidup kita, kita akan rasa macam, eh aku nak buat apa eh kan. Jenis tu rasa macam tak menarik dah tuan-tuan dan puan. Dia akan tiba masa tu. Kalau yang tak tiba tu tak apalah kan, tapi kalau dia tiba tuan-tuan dan puan, tengok balik vision board tu tuan-tuan dan puan. Barangkali vision board yang kita set tu dah kita capai, atau vision board tu tak kena dengan ilmu yang kita ada. Maksudnya apa tuan-tuan, vision board tu tak setanding lah dengan apa yang kita nak capai. So itu maksud saya lah sebenarnya. Okay, so tuan-tuan dan puan, hai Sifu Anwar, apa khabar Anwar, sihat Anwar eh? Alhamdulillah. Azdi, apa khabar Azdi, sihat Azdi kan? Saya tengok video Azdi tu. Okay, alhamdulillah. Okay tuan-tuan dan puan, Tuan Syed Gaddafi apa khabar? Amboi, Kelangkawi nampak raya kan? Okay, so tuan-tuan dan puan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang baru join saya, topik kita hari ni adalah tentang vision board. Pagi ni saya nak kupas tentang vision board. Tuan-tuan pernah tak ada rasa dalam hati tuan-tuan yang tuan-tuan rasa macam, aku nak buat apa dalam hidup aku ni ya? Kan? Kalau tuan-tuan ada, ataupun tuan-tuan rasa macam dah boring dah buat satu benda. Ya, maknanya tuan-tuan buat benda yang sama berulang-ulang-ulang, sampaikan tuan-tuan dah sampai tahap plateau. Tahap plateau tu maksudnya apa? Tuan-tuan dah mula macam dah bosan ke, ataupun dah tak boleh nak pergi kan. So tuan-tuan buat balik vision board kita kan. Dan ada orang tanya saya, kenapa saya nak buat vision board saya balik kan, padahal saya dah siapkan vision board. Tuan-tuan dengar sini eh, kalau ikut pakar tuan-tuan, vision board ni kita kena buat setahun sekali, ataupun kita kena revisit balik. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab bila kita melalui pengalaman hidup ni kan, kita akan tukar kita punya desire atau cita rasa kita. Macam tu juga tuan-tuan, vision board kita pun kena bertukar. Contoh kata, dulu vision tuan-tuan, tuan-tuan nak pergi sini, lepas tu tuan-tuan tengok benda ni pula kan, nah, tuan-tuan rasa itu lebih dekat. So tuan-tuan kena tukar benda-benda tu semua. Dan insyaAllah kalau tuan-tuan tukar benda-benda tu semua, tuan-tuan akan rasa hidup ni bersemangat balik, nak capai sesuatu balik. Okay, so tuan-tuan dan puan, itu sajalah sebenarnya saya nak kongsi dengan anda kan. Weh, kami closing hari tu saya. Ha, so tuan-tuan dan puan, ada orang tanya saya kan,
orang sales people ni kan, dia tanya, dia suka tanya soalan pada saya. Tuan, sekarang ni zaman PKP ni tuan, semua orang down kan, apa patut saya buat tuan? Kan? Tuan-tuan, apa yang anda patut buat adalah, kan, anda jangan dengar apa kata-kata orang terhadap sales hari ni. Kan ada berbagai kata-kata di belakang kita. Orang kata apa tau? Oh, sekarang sales dah, orang dah tak nak beli, orang dah tak ni. Tuan-tuan, stop listening to other. Distance 2 km. Activity time 29 minutes 27 seconds. Tuan-tuan dengar tu, tu saya masuk sikit. Okay tuan, balik-balik tuan, pada sales people ataupun orang business lah kan, stop, stop, tolong berhenti dengar kata-kata orang ni semua. Apa maksud kata-kata orang tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan, dikala ni banyak orang hilang kerja, banyak bisnes yang jatuh. Tuan-tuan dan puan, stop listening to them. Kan? Walaupun pada hakikatnya mungkin itu berlaku. Tuan-tuan, apa perlu anda buat adalah anda teruskan buat. Kenapa tuan-tuan dan puan? Negativity kan, atau persepsi akan banyak jatuhkan semangat kita dalam kita berniaga, dalam kita buat sesuatu perkara. Kan? Maksudnya apa? Kalau kita layan sangat negativity kan, kita mencari sebab untuk kita tak buat sesuatu. Kita mencari sebab untuk kita jatuh. Ha, itulah maksud saya. Jadi tuan-tuan, berhenti dengar kata-kata orang yang memberi kata-kata kita, ala bisnes dah tak bagus, salah ni macam mana tu kan. Stop tuan-tuan. Just do it. Just do it saja. Buat macam mana anda buat sebelum PKP tuan-tuan dan puan. Ha, itulah cerita dia. Okey. Okey, apa khabar semua tuan-tuan? Okey tuan-tuan, saya nak lintas jalan ni. Okey. Saya nak teruskan saya punya pertemuan tu apa? Walking saya ni. So tuan-tuan, terima kasih banyak tuan-tuan kerana menonton. Moga ada kebaikannya lah dalam perkongsian yang serba kurangan ni. Okey. So tuan-tuan dan puan, pada Isa, terima kasih Isa eh. Pada Syed Gaddafi. Syed Gaddafi, vision saya dulu nak pergi Langkawi. Kan? Duduk hotel paling mahal. Alhamdulillah tercapai sebab PKP diskaun 70%. Betul tuan-tuan dan puan eh. Betul saya nak. Okey. So tuan-tuan dan puan, saya nak habis dah tuan-tuan dan puan. Last kali tuan-tuan, last. Tuan-tuan dan puan, kalau anda rasa kurang bersemangat, kalau anda rasa down, kalau anda rasa tak tahu apa nak buat tuan, tolong buat balik kita punya vision board. Tuan-tuan pernah belajar tentang vision board kan? Saya tak tahulah tuan-tuan belajar dengan guru mana, tak kisahlah dengan siapa-siapa guru tuan-tuan. Tapi tolong buat balik. Kenapa ada orang tanya saya, kenapa kena buat balik? Sebab kita dah reset dah kita punya kehidupan sepanjang PKP ni. Banyak benda berubah tuan-tuan eh. So bila benda berubah tuan-tuan dan puan, anda pun kena berubah. Anda tak boleh stay dengan vision yang lama kan? Banyak benda berubah tuan-tuan dan puan. So itu pasal saya minta tuan-tuan, tuan-tuan buat balik vision board. Dan bila nak buat vision board ni tuan, ada tiga perkara anda kena ingat. Nombor satu tuan-tuan dan puan, bila nak buat vision board ni tuan-tuan dan puan kan, satu, anda cuba fikirkan apa yang anda nak capai sekarang kan. Kata orang tu, layan nafsu anda lah kan. Anda nak beli kereta, anda nak beli tu, tak apa, layan kata je tuan-tuan dan puan. Ada orang kata ini bukan masa untuk beli kereta. Alah beli, alah buat vision bukan kena bayar pun tuan-tuan, tak ada kos pun kan. Kedua tuan-tuan dan puan, tolong fikirkan apa yang kita nak buat untuk family kita kan, ataupun untuk orang lain tuan-tuan dan puan. Dan ketiga tuan-tuan dan puan, kita kena redo balik vision untuk pencipta tuan-tuan dan puan. Maksudnya apa tuan-tuan, kalau anda dah sampai haji, what next? Kalau anda belum, anda dah sampai umrah, what next? Kan? Buatlah sesuatu tuan-tuan dan puan yang boleh meningkatkan anda punya iman tuan-tuan pada Allah tuan-tuan dan puan. Okay? So yang ni lah tuan-tuan dan puan, beberapa perkara yang saya nak share dengan anda pagi ni sepanjang saya berjalan kaki ni. Okay? So tuan-tuan, saya doakan anda semua tuan-tuan dan puan apa ni, kembali bersemangat, kembali dapat apa ni, semangat untuk terus berjuang tuan-tuan. Okay? So terima kasih banyak tuan-tuan dan puan eh. Moga-moga Allah beri apa ni, keramatan dan berkah untuk hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.